Pat. Terus up. Di balik ke di. Rasing. Yuk, pre. Yuk, good, good. Terus. Yuk. Oke, okay, terus. Yuk, mantap. Kasih. Good. Mana Tioni Ali? Aing teh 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 Ayo sekutu labu lah. Tenengok kan balik teh tu, aing kersapu teh air rumah sakit teh nengok kan aing teh tu. Jam 10 buat yang kadinya segat satpam. Tidak katanya pak, tidak tidak. Nanti besok pagi. Besok pagi. Iya pas asal pamplat. Coba coba cabak lagi. Ayo banyak apun tuh. Banyak apun. Gering. Hah? Ayo kuat. Ih. Yo. Aing kali yuk ke di rumah sakit. Sabulan tuh sa. Udang bang. Tanya. Pengkor tuh betul. Pengkor. Aing kasih air asal kali yuk ke di rumah sakit. Ada ke mana tu? Aduh, mas. Su. Buah. Ini. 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 Ini
Kita tilu kali. Ita, kena tuur oge. Ketuur. Langsung 8.000. Perih. Mana? Oh. Saya ingat asal ada perih. Tadi terek pakai baju berem tadi teh. Lah tadi tunda deui baju teh. Da urut kamari ka dia ka tonggo. Tunda deui. Mau ka salosin. Oh, kudu nang. Nah. Masuk deh. Terus pon, mandi pon, stay udah mandi. Kurang lah, kurang. Madu lah saya jenak kena kena pul. Eh, gampang. Karena sepul ketincak lah Seelin. Ada yang dikalecet atau? Baik. Terus. Awas, awas. Pak, bawa mana uwuh? Terus up. Di balik ke di. Rasing. Hei. Main belakang. Shoot. Ada bong. Surprise kan dia. Rp2.000-an. Nah, bendol bong. Suri oh ya. Lama-lama. Asing! Asing! Umpan! Woo! Hey! Go! Gas! Woo! Hey! Tewak, Mas! Ah. Jok! Terus. Ram. Yuk. Good. Bisa. Potong belakang. Go good, crossing. Terus. Kata. Yo. Yo, sana aja. Terus. Yo, terus. Yo. Menang deh. Oh. Aduh, hai. Citrok. Ngam. Yuk, tap. Pong. Kali. Kencang. Yuk. Acak.
Pre. Yo good, good. Terus? Yo. Oke, okay, terus? Yo mantap. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Entah, yuk. Naik bong. Yuk. Awas. Push. Terus. Dapat. Awas. Terus. Siap. Obat. Yo, kontrol, yo. Kontrol. Oke, terus. Minta. Oke. Mantap. Good. Minta lagi. Belakang tuh. Oke, capek. Awas. Oke, small. Terus udah. Berani yuk. Yuk, berani. Hebat. Masih. Hei. Yup. Ah, minta pergi. Bos cut. Yup. Wah. Ram, doi. Ayo, doi. Hit. Set. Bang. Ambil. Kasih. Terus. Oke. Jauh tinggi, bang. Oke, terus. Masih. Awas. Indah. Den, berani, Den. Good. Yo, mantap. Awas. Ah, endang. Cek. Yo. Ayo, gotnya coming over. Yeay. Yo. Oke, Mas Jo, Mas, terang. Yo, bisa yuk. Yup. Alah. Tahan, biar. Yuk. Oke, udah minta, Den? Minta. Lagi. Minta. Mantap, masuk. Oke. Alah. Nut benang, Den. Aduh, dua. Ngapong. Hus. Awas. Alah. Hus. Yuk. Entar yuk. Yup. Tepukang. Hui. Mantap. Hey, wuh, mas, terus pong, capek bang capek, masuk, tuh, cocok, masuk kang, ayo, good. Yo, beres.
kali tadi, Pak.